Kalau haram, haram kena tinggai sungguh-sungguh. Bukan lawak-lawak. Tinggai sungguh-sungguh. Contoh, riba. Kita beli rumah. Allah SWT ala ala sayyidina Muhammad. Kita beli kenderaan. Hari ini, dia sudah ada sistem pinjaman cara Islam. Jangan ambil hak lain. Kita orang Islam, ambil hak cara Islam. Dia ada dia ada akad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, jangan ambil sistem konvensional. Pasal haram kita tinggai sungguh-sungguh tak mau terlibat dengan ekonomi riba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kad kredit. Kita ada kad kredit. Hak Islami kita ada kad kredit yang konvensional. Tuan-tuan, tolak tiga yang konvensional, ambil yang Islami. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sekalipun kata-kata Ustaz kami bayar on time. Sekalipun kami on time bayar. Sekalipun tuan-tuan jangan ambil sama sekali ekonomi riba. Jangan terlibat sama sekali dengan ekonomi riba. Haram. Hai, assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton. Nama saya Kamarudin Dan Jangan lupa ya subscribe channel saya. Ilmu. بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شأن الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم بسم الله بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكه المقربين الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي Qallas hilati adrikni Qala Allah subhanahu wa ta'ala Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam Hari ini kita menggunakan satu kitab, buku yaitu satu tajuk yang dinamakan dengan Al-Arba'un minan nasa'ih min walidi as-salih hanya tulis oleh anak anda saya iaitu Ustaz Amidi Sallallahu Alaihi Muhammad himpunan <tuh> daripada kalam-kalam nasihat daripada walidnya untuk menjadi tatapan dan muzakarah kita pada hari ini insya-Allah kita tengok pada nasihat yang ke-8. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah Subhanahu wa taala berfirman. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Maka siapa yang menghendaki oleh Allah Subhanahu wa taala ia mendapat Siapa yang Allah Subhanahu wa taala menghendaki ia mendapat hidayah. Ia syarah sadrahu lil Islam maka Allah Subhanahu wa taala akan melapangkan dadanya untuk menerima Islam. Allahumma salli ala sina Muhammad. Baik. <tuh> Islam ialah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Islam ialah suatu ketundukan kita kepada Allah Subhanahu wa taala Al Islam iaitu al istislam wal inqiyad Islam ialah satu penyerahan diri dan ketundukan kepada Allah Subhanahu wa taala itu makna Islam iaitu suatu penyerahan diri dan juga tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Mungkin di sana ada orang Islam tapi dia tidak menerima Islam. Dia Islam sebab ayah dan ibunya Islam tetapi tidak berlaku dalam diri dia proses al-istislam wal-inqiyat tidak berlaku pada dirinya proses istislam iaitu menerima Islam dan juga tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala Islam ialah syariat, cara dan hakikat itu Islam Islam ialah syariat tariqa dan juga hakikat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Syariat iaitu hukum hakam yang Allah Subhanahu wa taala tetap dan tentukan kepada kita sepanjang kita hidup di atas muka dunia ini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada perkara yang Allah perintah kita buat Ada perkara yang Allah larang kita buat Itu dia panggil syariat ala sinu Muhammad Ataupun terkandung dalam lima hukum Iaitu Wajib, sunat, haram, makruh dan harus Allahumma masalah ala sinu Muhammad Bila sebut perkara wajib Perkara wajib maknanya perkara yang kita kena buat. Kalau kita tak buat, kita dikira berdosa. Dan perkara wajib kita kena buat sungguh-sungguh. Ataupun buat dalam keadaan kita lakukan dalam keadaan terbaik. Sebagai contoh semahyang. Kefarduan semahyang. Bila mana Allah subhanahu wa ta'ala mewajibkan kita bersembahyang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kita wajib melakukan ataupun menunaikan sembahyang dalam bentuk yang paling baik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad macam mana bentuk yang paling baik bentuk yang paling baik dimulakan dengan sebelum daripada kita bersembahyang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad maknanya Sebelum daripada kita bersemayang Kita kena Kita telah Kita mesti memulakan Unsur-unsur yang membawa Semayang kita jadi terbaik Macam mana tu? Macam ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad <tuh> Sebagai contoh Zuhur masuknya pada pukul 1.20 Sebagai contoh Maksudnya Sebelum masuk waktu semayang Kita dah menunggu semayang Allahumma salli ala sinu Muhammad Di sana ada orang tanya Atau menimbulkan persoalan Macam mana kita nak khusyuk dalam semayang Tentuan, Allahumma salli ala sinu Muhammad Nak khusyuk dalam semayang ni Dia jangan bawa dunia masuk dalam semayang kalau otak kita, hati kita banyak sangat dunia, dunia akan masuk dalam sembahyang. Bila masuk dalam hati kita dunia, ketika sembahyang tidak kita tidak akan khusyuk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Macam mana cara nak buat dunia tak boleh ataupun kita tak bagi masuk dalam hati kita ketika kita semayang tuan-tuan biar hati terikat dengan semayang macam mana hati terikat dengan semayang? Macam ni. Kita dah semayang subuh. Lah hati kita niat. Sagi aku nak semayang zuhur. Kita solat zuhur. Selesai. Kita ikat pula. Nanti aku nak semayang asar. Dah mayang asar. Sagi aku nak semayang maghrib. Dah semayang maghrib. Sagi aku nak semayang insya'ah dah semayang insyaAllah, selagi kulah semayang, subuh. Itu maknanya kita ikat. Jangan lepas semayang, kita tak ikat. Kita kena ikat dengan semayang Hak akan datang. Baik. Bila kita ikat, Allahumma salli ala sallim wa rahmat. Maka berlakulah proses kita menanti semayang. Kita menunggu semayang, menanti semayang. Allahumma salli ala sallim wa Okey. Bila menanti, asal lama lah saya tanya. Macam pengalaman kita kita tunggu bas Untuk di kampung kita, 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 kita tunggu bas Bas ni kalau tak tunggu Tak lama Bila tunggu lama lah bas nak main ha, ni. tu perasaan orang yang menanti semayang Baik Maka sebab tu Nabi kata Orang yang Mendapat kelebihan semayang Ialah orang yang Mengambil wuduk di rumah dia Kemudian dia berjalan ke masjid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dan menanti sembahyang di masjid. Tuan-tuan mungkin kita kata ish buang masa lah pula kena piawai. Ha ni tuan-tuan, hak ni orang yang tak mau khusyuk lah. Kalau orang nak khusyuk dia kena mula macam tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mungkin kita boleh faham macam ni. Hari Jumaat. Hari Jumaat tak ramai orang. Tak ramai orang laki orang tak ramai orang orang kita, orang Islam kita, orang lelaki-lelaki yang pergi masjid awal. Sejam sebelum masuk waktu pun tak ramai. Kira sejam sebelum waktu tu bukan lama sangatlah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad kalau Semasuk semayang Zuhur atau Jumaat 1.20 12.20 tu Cuba kira berapa orang ada di masjid Allah masalah ala sinar kalau, se kala sejam sebelum masuk tu semayang pun Masih belum ada orang 2 jam 3 jam Lagi tak ada Tuan, tuan Apa perasaan orang yang tunggu semayang Allah masalah ala sinar Muhammad Nak tunggu semayang ni pun tuan Dia kena ada ilmu kalau tak ada ilmu nak tunggu apa, -apa sembahyang buat kerja lain lagi baik. Kerja hak dok buat tak selesai lagi nak tunggu sembahyang apa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka tuan-tuan, cuba kita try buat tunggu sembahyang. Bila kita pi masjid awal, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kita termasuk dalam yang Allah sebut fastabiqul khairat. Kamu berlumah-lumahlah dalam perkara berbuat baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bagai contoh kita pi hari Jumaat. Hari Jumaat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kita pi sejam sebelum Jumaat dah ada satu orang. Dia kata kita kata ha ada dah orang rupanya. Kita pi ping ping minggu depan masalah sayyidina Muhammad sejam sebelum Jumaat orang tu tetap Dialah yang ada dulu sebelum kita. Langsung hati kita kata, dia main pakai berapa? Kalau sejam sebelum Jumaat dia dah ada. Mungkin dia ada sejam setengah sebelum Jumaat. Kita pi pula sejam setengah sebelum Jumaat. Tengok dia ada juga. Eh, dia main pakai berapa? Kita main dua jam sebelum Jumaat. Dia ada juga. Eh, dia main pakai berapa? Tuan-tuan, tuan-tuan kena challenge dia. Kita kena potong dia. Kalau dia mai 2 jam sebelum Jumaat, kita kena mai 2 jam 10 minit sebelum Jumaat. Maknanya tuan-tuan, kita lawan dengan dia. Tapi janganlah bisik kat dia, saya nak lawan pak cik. Tak payahlah. Ni kita sendiri-sendirilah fastabiqul khairat. Kita belum lumo buat baik. Allahumma salli ala sayyidina tuan Muhammad. Tuan-tuan, apa perasaan kita bila mana kita datang masjid awal Hak ni perasaan ni saya tak boleh cerita. Tuan, tuan pun tak boleh tahu melainkan tuan, tuan buat dan kita pakat buat. Orang yang bertamu koma Allah awal dia disambut dengan baik oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana perasaannya? dia? Man lam la yadri kata ulama siapa-siapa yang tak rasa dia tak tahu. Yang rasa pada ketika itu ialah halawatul iman kemanisan iman sedap rasa hadir sebelum Jumaat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka tuan-tuan, jadi itu contoh maknanya kita Islam lah tapi kita tak menerima Islam sepenuh-penuhnya. Contoh tentang semayang tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, kalau kita tunggu semayang tuan-tuan, cepat -tuan, -tuan contoh. Kita duduk tempat kerja. Sebok cara mana pun mata kita sat-sat tengok jam. Sat-sat tengok jam. Sat-sat tengok jam. Pasal apa? Sebab kita menanti semayang. Kita nak hadir semayang sebelum daripada masuk waktu semayang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Jadi ini maknanya wajib kena buat terbaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hari ni kita puasa. Macam mana kita buka? Macam mana kita berpuasa? Macam mana kita buka puasa? Puasa, tuan-tuan, kalau semata-mata kita puasa, kita tak iri dengan ibadat lain, berarti tak sempurna puasa kita. Walaupun puasa kita sah. Ibarat macam orang makan nasi, tak makan lauk. Nasi saja. Ikan tak ada, sayur tak ada, sambal belacan tak ada. Sa'adah, so, Sayyidina Muhammad. Ikan kering tak ada. Hmm, dapat balik lah. Tuan-tuan, jadi macam mana kita boleh makan nasi saja? Kalau kita makan dengan hidangan-hidangan sampingan baru tambah barulah orang panggil makan nasi. Di Ramadan ni dia kena ada bacaan Quran. Dia kena ada had, dia kena ada sembahyang sunat, dia ada sembahyang tarawih, dia kena ada zikrullah, dia kena ada sedekah. Dia kena buat semua benda baik dalam Ramadhan. Dia kena ada hari-hari semayang sunat tasbih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia kena baca Quran sebanyak-banyaknya. Dia kena mula i'tikaf dah di masjid sebelum menjelang 10 malam yang terakhir kita dah main masjid. i'tikaf dah. Maknanya kita sedang lakukan kesempurnaan kepada puasa. Okey, puasa satgi kita buka macam mana? Saala, Saidina Muhammad buka puasa tu kita buh nasi penuh. Pinggan Allahumma salla ala Saidina Muhammad kita buat jamak takhir kot. Sarapan kita tak sarapan, tengah hari kita tak makan, kita himpun semua tu dia, ya, masya-Allah banyak sangat ni. Jamak takhir Ustaz, alhamdulillah. Himpun semua. Ha tuan-tuan, hak tu buka puasa tak baik macam tu. Yang baik macam mana? Kurma tiga biji, air kosong segelas. Kalau kurma tiga biji Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Nescafe susu satu gelas ha tu tak baik lagi tu Ha, banyak orang terlupa hak tu. Dia buka puasa pakai kurma dah okey, tapi ayam tak okey pula. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bukan salah kopi susu Milo tabuk ais bandung tak salah tapi mula dengan sunnah tiga biji kurma salah sayyidina Muhammad istiga biji tu banyak ustaz Tiga biji minyak. Jangan makan hak kurma hak besar-besar tu tu. Satu tu perempuan puas nak habis. Ambil kecil-kecil. Pasal kita nak ikut sunnah. Allah masalah ala sinam Muhammad. Tuan-tuan, jadi itu makna puasa. Buka tu masalah Sayyidina Muhammad dengan yang hatu yang mula sekali. Lepas tu masalah Sayyidina Muhammad Puasa jangan ikut nafsu dia kena ikut akal ikut nafsu ni Allahumma salla ala sayyidina Muhammad hak tu nak beli hak ni nak beli hak tu nak beli hak ni nak beli hampir-hampir semua di bazar Ramadan tu semua nak beli belaka pasal apa agak-agak nama bazar Ramadan membazir kono nama membazir tu pandai lepa boh nu bazar Ramadan akhirnya semua pi membazir semua jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad jadi itu maknanya kalau benar wajib buat terbaik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad okey kalau benda sunat usaha buat usaha buat ni maknanya usaha buat mujahadah buat dalam kitab-kitab dia sebut Hak ni benar sunat Buat Semayang dia ada Sunat sebelum semayang Dan ada sunat dalam semayang Kita hadir ke masjid Awal Kita beruduk di rumah Kita mengambil Kita ke masjid tu dipanggil sunat Sunat sebelum semayang Dia khusyuk dalam semayang ni Dia ditolong dengan sunat-sunat sebelum semayang tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka sebab itu disunatkan sebelum sembahyang kita sembahyang sunat qabliyah. Semayang sunat qabliyah ni dia ialah satu proses kita nak mengkhusyukkan diri dalam sembahyang. Begitulah juga pasal apa Allah Subhanahu wa taala melalui lidahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi hukum sunat berpuasa dalam bulan Rejab dan Syaban sebagai satu persediaan untuk berpuasa Ramadhan. Maka begitu juga sebelum Allah Subhanahu Wa Taala memfardukan zakat, Allah Subhanahu Wa Taala memberi hukum sunat bersodokah. Sebelum daripada kita semayang fardu disunatkan kita semayang sunat qablih. Allah Masya Allah Sayyidina Muhammad. Orang yang meringan-ringankan semayang sunat, dia akan meringan-ringankan semayang fardu. Itu kaedah dia. Kata ulama man istakhafa nawafil istakhafa bil faraid musalla sin Muhammad. Siapa yang meringan-ringankan sembahyang sunat dia akan jadi orang yang meringan-ringankan sembahyang fardu tu kaedah dia. Maka sebab itu para alim ulama mereka usaha mereka tidak meninggalkan sembahyang sunat qabliyah dan ba'diyah. Allahumma salli Muhammad. Jadi orang yang nak semayang sunat ni Mesti orang yang mas, dah datang masjid awal Kalau dia datang masjid dia Dia tak sempat nak semayang sunat Qabliah Maka itulah hikmahnya Pasal apa disunatkan kita semayang sunat Sebelum semayang fardu Maka sebab itu Sunat kena buat kena, Sunat kena usaha buat Fardu kena Buat terbaik Sunat kena usaha buat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada orang dia kata macam ni, sunat je ja, ustaz. Bahaya kata sunat sunat je ja, ustaz ni takut kita termasuk dalam orang yang melekeh-lekehkan kebaikan. Nabi kata la tahqiranna minal ma'rufi syai'a ah. kamu jangan melekehkan kebaikan sedikit pun pasal apa sebab kebaikan kalau kita lekehkan na'udzubillah min zalik dia bawa kepada seorang tu akan murtad. Na'udzubillah min zalik. agama. Okey. Jadi Allah SWT ala Sayyidina Muhammad itu sunat. Kalau haram, haram kena tinggai sungguh-sungguh. Bukan lawak-lawak. Tinggai sungguh-sungguh. Contoh, riba. Kita beli rumah Allah Masya ala Sayyidina Muhammad Kita beli kenderaan Hari ini dia sudah ada sistem pinjaman cara Islam Jangan ambil hak lain Kita orang Islam ambil hak cara Islam Dia ada dia ada akal Allah Masya ala Sayyidina Muhammad Taib. Jangan ambil sistem konvensional Pasal haram kita tinggai sungguh-sungguh Tak mahu terlibat dengan ekonomi riba Allah Masya ala Sayyidina Muhammad kad kredit kita ada kad kredit hak islami kita ada kad kredit yang konvensional tuan-tuan polak tiga yang konvensional ambil yang islami Allah salli ala sayyidina Muhammad sekalipun kata kata ustaz kami bayar on time sekalipun kami on time bayar sekalipun Tuan-tuan, jangan ambil sama sekali ekonomi riba. Jangan terlibat sama sekali dengan ekonomi riba. Haram. Jadi, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba Itu cara jelas Tuhan sebut. Allah Subhanahu wa taala menghalalkan jual beli dan dia mengharamkan riba. Ada orang yang kata macam ni, ustaz, rugilah ustaz tak ambil riba. Orang orang Islam kat dok ambil pula. Tuan-tuan orang Islam dengan ambil Kita ada hukum Kita orang Islam ambil Kita bahaya Lepas tu saya belajar daripada satu orang Satu orang ni Dia datang jumpa saya dalam Beberapa tahun dulu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Dia kata ustaz Ustaz ndak saya nak bagi Kandang kambing kat ustaz saya kata pawat yang tak mau pula Kandang kambing Mau sangatlah Tapi kandang sajalah Ustaz Saya ingat dengan kambing-kambing Jadi kandang sajalah Ustaz Jadi macam mana dia, dia pun cerita Saya Alhamdulillah Saya pernah dinobatkan Sebagai penternak kambing Di negeri Pahang yang terbesar Di seluruh Pahang so, Alhamdulillah kambing saya sampai 600 hingga 600 ekor. Besarlah kira macam tu. Tapi dia kata macam ni. Tapi Ustaz, Tuhan ambil sekelip mata. Kambing saya mula mati pukul tujuh petang, tujuh esok, semua tujuh ratus ekor tu korban. Mati semua. Cerita macam mana? Dia kata, Allah SWT, Sayyidina Muhammad, punca asbabnya kambing dia ni bulat. Bola, akhirnya dia mengubat cara dia ada ubat dia di di kedai racun tu tapi dia nak murah dia pergi ambil yang harga murah kambing ni masalah sana mungkin bau dia tak sesuai dengan dia dia gelabah dia gelabah bau macam dia akhirnya dia tumbang Kambing ni rupanya, rupanya dia patient. Dia jangan tengok orang, dia jangan tengok dia tengok kawan, dia jangan tengok kawan dia tumbang. Dia gebra. Akhirnya semua kambing itu semua tumbang dengan sebab seekor dia tumbang. Eh. Ha tu makna kambing. Rupanya kambing ni susah belak tu. Allahumma salli ala sayyidina. Tuan-tuan, matilah kambing dia dalam pagi tujuh petang sampai tujuh pagi. Dia pergi tuan-tuan menangis macam budak-budak. Pasal kambing ni habis. Sekor pun tak tinggal. Tu nak bagi kandang kat saya tu. Salah Sunan Muhammad. Lepas tu dia kata sudah dapat punca Ustaz. Dia ni ada sepupu kot orang Singapura. Pupu dia ni melaburkan pelaburan dalam perniagaan dia. Tapi pupu dia tak bagi tahu kata hak tu ialah duit riba. Dia tak bagi tahu. Soalnya saya nak. Jadi waktu kita nak, nak terima duit kata kena tanya, ni duit apa? Kena bagi jelas. Bahkan saya nak pesan pada kita semua kalau duit tu duit riba, ang duit itu jangan campur. Sebagai contoh nah, tuan-tuan jadi setiap usaha jadi bendahari masjid. Ni orang bagi duit sumbangan, 10,000, 5,000, 200, 100. Okey, hak ni bagi. Hak ni duit dividen ustaz. Hak ni duit apa ni dia panggil duit duit tak elok hak ni duit yang tak patuh syari, yang tak patuh yang tak patuh syariat okey berapa 200 jangan tuan-tuan campur duit tu dalam satu akaun tuan-tuan kena buat akaun lain hak ni duit tak baik hak ni duit elok tuan-tuan sebenar segi hukum fiqh tak ada masalah tuan-tuan campur sekali tak apa nanti kita bila kita catat catat je, ha, 200 ringgit duit tak elok, kita dah ada catatan esok bila kita nak keluar, kita nak keluar 200 ringgit dalam hukum fiqah tak ada isu, tapi hukum tasawuf hukum waraq dia panggil hukum waraq ni, air duit jangan campur pasal kita nak keberkatan, jangan campur duit yang tak elok jangan campur dalam satu account, sebab dia mempengaruhi hak baik ni Ni kalau kita hukum fiqah, tak ada isu. Ni hukum warak dia panggil. Akhirnya subhanallah Allah SWT ala sinar Muhammad, dia kata hatulah kesilapan saya. Ha, tu sebagai muhasabah kat kita. Ada satu orang kawan saya. Dia ni hari-hari semayang tasbih dan tak pernah tinggal tahajud. Satu masa dia beli dia beli kereta. Dia tahu Zaman waktu tu, zaman tu tu, zaman dia beli kereta tu. Zaman tu yang ada sistem perbankan Islam, finance cara Islam, hanya bank Islam. Bank lain tak ada hari waktu tu. Lah ni dah banyak home orang apa semua. Waktu tu tak ada ni. Kaedah beli kereta ni, Nusala Syah Muhammad, kalau kereta tu harga 2 kata 60,000, jadi kalau kita bayar bulan-bulan, pilih -bulan, dalam 80,000 sebagai contoh. Jadi untuk jadi sah jual beli kita pada zaman tu ialah kita angkat harga kedua. Angkat harga 80 ribu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tayib. Subhanallah kawan saya ni dia pening. Beli kereta dekat salesman, dekat penjual kereta tapi hutang dekat bank. Dia nak akad dekat bank ke, dia nak akad dekat penjual kereta dia pening jadi ketika tu masalah Sayyidina Muhammad akhirnya dia pun sendiri apa aku buat ni dia orang mengaji tuan tuan akhirnya subhanallah Allah masalah ala Sayyidina Muhammad dan dia waktu tu tuan tuan bila dia beli dengan penjual kereta masalah Sayyidina Muhammad dia beli dengan harga 60 ribu tapi di bank 80 ribu dia pening aku nak akad dengan siapa Akhirnya subhanallah Masa'ala Sayyidina Muhammad Dia tak perhalus benda ni Akhirnya Tuhan cabut tahajud dia Hak dia boleh buat Sampai dia tinggal tahajud Setahun Tuhan tak bagi bangun Sebab keedah dosa ni Innama yathqalu qiyamul lail Ala man asqalatsul khataya salli ala Sayyidina Muhammad Nabi kata hanya sahnya beratlah qiyamul lail itu kepada orang yang banyak salah dengan Allah. Bila dosa banyak tak boleh bangkit. Tu qiyamul lail. Di kita boleh hukum aku ni dosa aku banyak ke tak? Kita boleh hukum. Kita ringan nak bangun tahajud. Kita ringan nak bangun qiyamul lail. Jadi kalau kita ringan syukur alhamdulillah. Kalau kita berat, hatu kena taubat. Kena cari apa salah kita. Apa tak betul yang kita dengan Tuhan? Tuan-tuan, akhirnya subhanallah tinggal setahun dia nak naik balik, nak mendaki balik bukan dia mudah. Tapi alhamdulillah Tuhan Maha Kaya. Tiga tahun tuan-tuan dia duduk berjuang nak hidup balik tahajud ni sehingga Tuhan izin dia dia jual kereta tu, dia beli kereta buruk. Masalah Sayyidina Muhammad kereta dia beli tu Proton Iswara orang pakai tiga tahun lah dia jual kereta tu, dia beli kereta Datsun Datsun Kana. Antai ingat Datsun Kana. Datsun hak panjang, hak kurih tu. Kereta tu tekan tangan mana pun 100 api. Kereta tadi tekan pi 120, 30, 40. Kereta hak dia beli baru tu, kereta hak beli baru tapi kereta lama. Tekan tangan mana pun minyak pi 100 je. Dia geramlah dia kata sebab pi 100 je. Tapi dia puas hati sebab tahajud dapat balik. Dia bina balik, dia bina balik, bina balik, bina balik. balik. Tu makna dia faham. Betul Ustaz. Bila kita buat benda haram lebih-lebih lagi riba, Tuhan cabut semua amal taat kita. Nauzubillah min Satu, yang kedua, Allah Subhanahu Muhammad, kalau Allah tak selamat dia, apa risiko dia? Dia akan mati luar daripada Islam. Nauzubillah min zalim. Ni kesan ambil riba. Sebab tu riba ni masalah Sayyidina Muhammad riba ni Fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulih tu dalam Quran sebut. Fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulih min fa'dhanu izinkan Allah dan rasulnya berperang kepada orang yang ambil riba. Tuan-tuan, tu -tuan, cara Allah perang orang yang ambil riba. Masalah Sayyidina Muhammad Tuan-tuan, hati jadi berat nak buat taat hati jadi malas nak buat taat kalau dia gagah juga kalau dia sayang kereta dia dia tak sayang tahajud dia tuan-tuan lama-lama kalau sampai hari mati dia dia mati keluar daripada Islam tercabut iman dia Ini min zalik ni berhati-hati dengan perkara yang haram Allahumma salli ala sayyidina okay. Muhammad okey yang kedua benar makruh Benda makruh ni Allah SWT ala Sayyidina Muhammad Dia kena usaha tinggai Benar sunat kena usaha Kena usaha buat Benda makruh kena usaha tinggai Tuan-tuan Jangan bila mana buat benda makruh Kita kata makruh je ha, ya, Ni nak ingat-ingatkan benda makruh Kalau kita Melazimkan kita buat benda yang haram contoh contoh kita makan kita meringankan makan yang tidak pasti kehalalannya nanti kita akan makan yang haram tu kaedah dia kita tak pasti kita buat tak kisah tak apa nanti kita akan makan yang haram Allahumma salli ala sayyidina Muhammad begitu juga orang yang meringankan benda yang makruh nanti dia akan terjatuh dalam perkara yang haram jadi Tuhan kata makruh, Tuhan kata haram sebab risiko pada diri kita sendiri. Soalan senama nama cuma nya haram ni risikonya besar. Tegahan Allah kepada benda haram sebab risikonya sangat besar. Tegahan Allah pada benda makruh sebab tetap berisiko sekalipun risikonya tak sebesar benda yang haram. Tapi tu dia panggil syariat. Kemudian Harus Wajib Sunat Haram Makruh sunat Mana sunat ni Kena jadikan dia sebagai ibadat Macam mana? Macam ni Umus Allah Tuan Muhammad Tuan-tuan Bila kita puasa Kita bangkit sahur awal Kita bangkit tahajud Kita buat qiyamul lail, Kita bangkit sahur Umus Allah Tuan Muhammad Tuan-tuan Kita bayang subuh Lepas tu kita baca Quran sikit kita mengantuk. Tuan-tuan, bila mengantuk jangan baca Quran lah. Nanti kita salah baca Quran. Bila kita salah baca Quran, ketika tu Quran bukan jadi laka tapi alaika. Bukan dapat pahala dah, kita akan berdosa. Bila dah mengantuk, tidur. Tuan-tuan, tidur pada waktu itu namanya ibadat. Pasal kita tidur, kita nak menguatkan balik kekuatan kita, kita nak baca Quran lagi. Sebab kita target kita nak baca Quran hari ini tiga juzuk Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kita nak khatam Quran sepuluh hari sekali. Okey, maknanya tidur ini, kita niat aku tidur sebab aku nak buat ibadat. tu makna tidur yang jadi ibadat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okey, entah buka puasa. Buka puasa ni sebabnya kita nak buat tarawih. Kalau kita tak buka puasa, kita tak kuat, tak larat nak berdiri sembahyang tarawih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Ini kita buka puasa kita niat kita nak bagi diri kita kuat, kita nak buat ibadat. Maka makan itu namanya ibadat. Sebab kita kait dengan ibadat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Tapi jaga-jaga Jangan kena tipu dengan nafsu Niat betul eh? Tapi sebenarnya Nafsu ada politik Apa politik nafsu? Politik nafsu Dia nak kita tinggalkan Bayang terawih Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Macam mana? Semayang terawih ni tuan-tuan Teruk Bayang tarawih ni berat. Buktinya, 8 rakaat orang dah tinggal. tu kata berat. Allahumma masalli ala sayyidina Muhammad. Jadi, kalau kita mengutamakan nafsu kita, jadi, roh kita takkan mampu nak berdiri bayang tarawih 20 rakaat. Ini keadaan dua. Dia sebenarnya nafsu tu ialah roh. Roh tu lah juga nafsu. Jadi, kalau kita melebihkan unsur nafsu, roh lemah. Kalau kita melebihkan unsur rohani, nafsu lemah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia mula dia mana? Dia mula tangliat. Contoh, orang tu tak makan daripada selepas subuh sampai pukul 2 mudarat diri dia. Lama-lama dia kena gastrik. Al-Mus'ala, Muhammad, angin naik kepala. Tetapi, kalau dia tak makan, sampai ke-8 tak makan lagi, dia tak naik. dia kata. Tuan, tuan dia tak makan sampai ke petang, tak melorak diri dia. Sebab niat. Ini kekuatan niat. Allah Masalah Allah, Sena Muhammad. Maknanya, semua anggota kita ni dia patuh pada hati tu yang disebut oleh Rasulullah hati tu raja. Bila hati ni raja, semua patuh kat dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Niat ni, aku nak puasa. Bila aku nak puasa, semua patuh. Okey, sam'an wa ta'atan. Ya bos. Jadi orang patuh ni, semua ikut kita. Dia macam ni nak. Lah. Kaedah orang tak makan, dia tahap dia tak makan, dia tak makan. Jadi risiko dia so, Allah warahmatullahi Muhammad akan keluar asid daripada hempedu kita. Ha ni yang bagi resiko ni. Tapi kalau mana kita niat, tuan-tuan, asid -tuan, -tuan esit, ha, nak keluar daripada hempedu tu tak keluar pasal dia patuh pada hati. Allahumma salli Allah ala sayyidina Muhammad. Sebab itu kekuatan niat ni hebat. Allahumma salli Allah ala sayyidina Muhammad. Okey, apa mana niat? Niat mana azam nak buat? Sebab itu kalau tengok orang keluar tablik lah, masalah Sina Muhammad nak keluar tiga hari ke empat puluh hari ke Amir, tab, Amir bayan tu dia kata apa? Azam tuan-tuan, azam tuan-tuan, azam ni mana niat sebab Tuhan akan tolong ikut niat jadi apa segala pun Allah SWT kalau betul cara kita buat benda yang harus maka yang harus itu bukan jadi harus tapi namanya ialah ibadat kalau harus makan tak ada pahala kalau harus tidur tak ada pahala tapi kalau kita niat nak buat ibadat tidur jadi berpahala makan ada pahala okey lima hukum ni dipanggil syariat okey yang kedua dipanggil tarekat apa dia tarekat Tarikat ni iaitu satu perjalanan hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Soala sena nak apa makna kita bertarikat? Bertarikat maknanya Allah Subhanahu wa taala mak kita nak mendekatkan diri kita kepada Allah. Kita nak mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Syariat dijanji dengan pahala. Tarikat dijanjikan dengan dekat. Okey, Syariat dijanjikan. Kalau kita buat baik dapat pahala. Kalau kita buat jahat dapat dosa. Ini syariat. Pasal siapa yang mayang tak berhenti-henti nak masuk syurga. Pasal siapa yang tak buat benda tak elok, tak mencuri, tak berzina apa. Oh, takutlah masuk neraka. Jadi syariat nak masuk syurga, takut masuk neraka. Okay. Tarikat Allah SWT Saya nama Muhammad Pasir apa semayang? Nak mendekat Pasir berpuasa? Nak mendekat Pasir ke ketenakan fardu haji Nak umrah? Nak mendekatkan diri pada Allah Tak sama Soalan Sayana Muhammad Macam ni Pasir apa yang semayang? Nak masuk syurga Pasir apa semayang? Saya nak dapat dia Orang ni tanya, apa siapa semayang? Nak masuk syurga? Eh tak. Saya nak, saya, saya nak dapat dia. Saya nak dapat dia. Dia tu yang DIA, huruf besar. Allah. Saya nak Allah. Jadi, semayang ni sebab kita nak Allah. Kita buat ibadat sebab kita nak Allah. Allahumma salli ala Tuan-tuan faham tak nak Allah? Dia macam ni lah waktu kita duduk sekolah dulu ni. Masalah Syed Muhammad ataupun budak-budak lah. Budak laki-laki, budak perempuan main sekali. Masalah Syed Muhammad. Lepas tu kita kata, Hang nak kat dia apa? Nak mahu tu tu. Hang nak kat dia apa? Nak tu, nak. Jadi nak ni mana kita nak dia. Okay. Bila kita kata nak Allah, apa makna dia? Kita nak Allah Kita nak kita bertempat pada sisi Allah Kita nak kita ada tempat pada sisi Allah Subhanahu wa ta'ala Tuan-tuan Jadi kalau nak bertempat Siapa orang yang bertempat pada sisi Allah? Orang yang bertempat pada sisi Allah Ialah kekasih-kekasih Allah Apa maknanya? Kita nak jadikan kita dikasihi oleh Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tuan-tuan Ibadat ketika ini dia ialah khidmat ibadat ketika ini bukan makan upah kita ada dua tu yang pertama khidmat, yang kedua ambil upah semayang sebab nak pahala, nak upah semayang sebab nak syurga ambil upah nak dibayar tapi kalau semayang nak dekat dengan Allah subhanahu wa ta'ala dia tak nampak pahala, tak nampak syurga, tapi dia nak berkhidmat kepada Allah. Khidmat ni macam ni. Contoh, satu orang pelajar saya, soalan -soal, contoh. Sistem pendidikan tradisional ni, Dia ada khidmat. Sistem pendidikan pondok, dia ada khidmat. Khidmat untuk guru. Pelajar saya main rumah, soal -soal, saya nama ustaz. Kami nak basuh kereta boleh tak Ustaz? Boleh boleh fadal fadal. Pakai basuh kereta. Ada pula merong Ustaz. Ustaz, kami nak cuci kawan rosak rumah Ustaz boleh Ustaz? Boleh. Silah silah. Tu dia panggil khidmat. Tapi kalau ada pelajar lepas basuh kereta dia tunggu depan rumah saya, tunggu. Kita tengah tunggu buat apa ni? Buka pintu. Nak buat apa ni? Ustaz kereta habis dah basuh. Oh, nak duit lah. Ha, tu dia panggil upah. Tuan-tuan. Khidmat ni, tuan-tuan, dia tak mau duit. Sebab dia khidmat. Khidmat ni apa? Khidmat ni ialah satu balasan kepada kasih guru pada dia. Sallallahu so alaihi wasallam. Muhammad. Bila guru beri masa sepenuh hatinya kepada kita, jadi kita balas kepada dengan khidmat. Allahumma sallallahu alaihi wasallam. Muhammad. Jadi khidmat ni ialah hubungan di antara hati yang saling kasih mengasih. Tuan-tuan, khidmat ni dia tak minta upah. Contoh isteri kita. Isteri kita masalah senama dari dulu sampai hari ini Allah. Khidmat sungguh. Allahu akbar. Makan minum kita dia jaga baju kita dia ayun masalah sana Muhammad baju kita dibasuh dia sidai dia ambil Allah masalah ala Muhammad sakit penin kita dia berhati tuan-tuan ada ada minta abang cukup bulan ni abang ada minta tak pernah minta kadang-kadang tuan-tuan masalah sana dia korban diri dia pula dia tak sihat tapi tetap dia bagi khidmat pada kita tuan-tuan, dia -tuan, tu bagi khidmat apa tu isteri berkhidmat untuk mendapat cinta dan kasih suami pada dia, tu khidmat agak-agak apa perasaan suami pada dia, sayang bila sayang, agak-agak cari lain tak kadang-kadang orang tu tuan, tuan dia bukan tak mau kahwin dua, tapi tak sampai hati sebab kesian sebab ni ni ya Allah ha. tu sebab itu sebab tu, sebab khidmat. Allahumma Masalah ala Sayyidina Muhammad. Ha, khidmat mendekatkan diri kepada Allah. Kalau kita mayang duha, orang tanya, apa siapa mayang duha? Mayang duha nak murah, murah rezeki lah Ustaz. Ha, tu ambil upah. Soalan Muhammad. Siapa mayang duha? Allah, hanya Allah yang tahu. Pasal apa mayang duha? Pasal dia nak dapat cinta Allah. Murid yang berkhidmat dengan guru sebab nak dapat kasih guru kat dia. Sampai ke peringkat, murid yang berkhidmat ni, khidmat, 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 khidmat. Ada satu orang kawan saya. Dia mengaji pondok, Salah Muhammad. Bila pergi ke Mesir, Salah Muhammad, setiap cuti dia balik. Pasal apa? Dia nak balik khidmat kat Tuk Guru. Khidmat dia apa? Buat kereta Tuk Guru, ya. Buat beg Tuk Guru, buat kereta Tuk Guru. Dia bukan ambil upah. Tuan-tuan, agak-agak macam mana murid ni di hati guru dia saya tanya. Macam mana murid ni di hati guru dia? Bukankah di hati guru tu kasih? Allah SWT ada Sayyidina Muhammad Itulah ibadat yang bentuk khidmat Mayang buha sebab nak Allah kasih Tahajud sebab nak Allah kasih Bersedakah sebab nak Allah kasih bila Allah kasih, siapa kita? Kita kekasih lah. Betul tak? Bila Allah kasih, kita kekasih lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, itulah yang dikatakan tarihat. Perjalanan hidup kita untuk menekatkan diri kepada Allah SWT. Bila dekat dengan Tuhan, mudah. Semua mudah hidup ni. Bahkan orang lain turut mendapat manfaat daripada kita dekat dengan Allah kita ni orang tu dekat dengan Allah orang lain menambah manfaat dengan orang yang dekat dengan Allah Allah pandang kita dengan sebab kita dekat dengan orang yang dekat dengan Allah Allah masalah ala sinar Muhammad jadi subhanallah tu dia panggil tarikat Okey, maknanya tarikat ni di hati. Hati. Proses kita nak mengosongkan hati daripada makhluk Proses kita nak meletakkan Allah dalam hati kita Allah SWT ala Muhammad tu dia panggil tarikat Tarikat ni kena ada guru Yang bimbing kita Jadi tajuk dalam buku ni adalah Allah mahukan kita Sebenarnya Allah Subhanahu SWT Mahukan kita Mendekatkan diri kepadanya tanpa sebab Bukan sebab kita bangun tahajud Bukan sebab kita banyak baca Al-Quran Bukan sebab kita buat ibadat Atau beramal soleh Tapi dia mahukan kita dekat dengannya Tanpa sebab Sebenarnya Allah subhanahu wa ta'ala Mahukan kita Jadi Allah masalah ala Sayyidina Muhammad Bila mana Allah nak pada kita Allah masalah ala Sayyidina Muhammad Maka Allah ilhamkan kita Beramal awal soleh Tentuan tanpa kita hendakkan balasan daripada dia. Kimananya okay, maknanya, kalau kita duk nampak pahala lagi kita tu baru orang duk dalam syariat, kita baru bersyariat. Tapi bila mana kita sudah duk di satu tempat, satu makam, kedudukan kita tak nampak tu dah. Sebab kita nak berkhidmat kepada Allah. Ketika tu kita dah jadi orang yang bertariqat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Jadi bertarikat ni bukan bermakna dia mengambil tarikat Ahmadiyah, bukan mengambil tarikat Naqsyabandiyah, bukan mengambil tarikat Syadziliyah. Itu makna lain. Hal ni bertarikat ini, maknanya orang yang sedang menjalani jalan perjalanan dia kepada Allah. Sekalipun mengambil tarikat itu sebahagian daripada makna yang dimasukkan dalam orang bertarikat. Sebab tarikat ni dia ialah merupakan satu proses syokat untuk dia mendekatkan diri pada Allah. Kalau kita nak mai pada kedah, kita lalu jalan bawah tak tahu berapa jam. Tapi kalau kita naik highway cepat eh tarekat tu ialah highway. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, seterusnya maka namanya ialah hakikat. Hakikat ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hakikat ni apa dia? Hakikat ni ialah Allah. Hakikatnya lah Allah. Macam ni, masalah Sena Muhammad. Kita ni sakit. Saya baru ni saya masih sakit macam-macam. Tapi sakit-sakit tu semua Allah bagi hilang. Ada asal asbab dia lah masalah Muhammad. Saya tak pernah kena kecil manis. Kau kata saya tak ada kecil manis. Tapi saya api kena kecil manis. Kena 18 tuan-tuan tu. 18 dia tumbang. tuan Tiba-tiba Tuhan ni dia maha kaya dia. Satu orang daripada KL ni ke rumah saya. Tembang semang sembang sembang Terkeluklah tajuk kenci manih. Soalan Dia kata Ustaz. Ustaz makan minum ayak dan kapal terbang saja Ustaz. tuan Dan kapal terbang. Ni orang Kan tak tahu ni dan kepotoban tuan-tuan masalah Sayyidina Muhammad kalau kami orang kampung ni kecil-kecil dulu duk main masak-masak tu -masak. masak kalau orang kalau luka orang upak-upak atau orang tanpa tu dan kau masalah Sayyidina Muhammad ha, dan kepotoban ni buat ayat kita rebui lepas tu bila mana dah ayat tu dah suam-suam kita minum dua minggu tuan-tuan turun sebelas Minum lagi masalah Sayyidina Muhammad Turun 6.7 Oh sangat baik Subhanallah Usaha atau ubat apa, apa pun Subhanallah masalah Sayyidina Muhammad Tak mau turun ha, Dia nak jadi dengan ayat dia ke terbang Masalah Sayyidina Muhammad Okey Bila dah lega ni Kita kata Ayat dia ke kepala terbang Kau bagi lega Eh Alhamdulillah ha, Okey sikit sebab Alhamdulillah Ayat dia kepala terbang tu memang Memang mujarak betul ha, tu orang yang masih berlanduk di makam hakikat Makam hakikat semua Allah Allahumma salli ala Sina Muhammad Baik Kita lapar Bila kita lapar Allahumma SWT ala Muhammad Awak tak makan Makan kenyang Makankah bagi kenyang Allah yang bagi kenyang Soalnya Sina Muhammad Hakikat ni Orang yang duduk di makam hakikat Masalah Sayyidina Muhammad Tak takut menempuh hidup Pasal dia tahu Hidupnya Hidup ni Allah Hidup ni milik Allah Inna salati Wa nusuki Wa mahyaya Wa mamati Lillahi rabbil alamin Hidupku matiku Ibadatku Semayangku Hidupku matiku Semua milik Allah Bila semua milik Allah kita semua hanya menjalani yang ditakdir oleh Allah saja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita ni macam buah buah catur dam. Bila pemain catur tu tolak macam tu, pilah kau tu. Dia tolak kau ni, jadilah macam ni. Kita hidup ni hanya menjalani yang Allah takdirkan saja. Takdir orang ni begini, takdir orang ni begini, takdir orang ni begini. Orang ni kahwin-kahwin-kahwin dalam sebulan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang ni kahwin 10 tahun bercerai. Orang ni kahwin dekat nak mati bercerai. Ada orang kahwin tak bercerai. Bercerai, bercerai mati, bukan bercerai hidup. Ni tak kedahlah hidup. Ada orang mula-mula menempuh kehidupan susah. Tapi di hujung kehidupan senang. Ada orang mula kehidupan senang, di hujung kehidupan susah. Ni takdir dan hidup. Tak sama. Orang ni takdirnya tak sama. Takdir orang dengan takdir masing-masing. Tuan, tuan, semua takdir Allah ni betul. Semua takdirnya tepat. Tak ada satu takdir Allah yang tak kena. Semua kena. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka tuan-tuan, jadi kalau macam tu Orang yang Sudah pun berhakikat Ialah orang yang Sudah Selesai melepasi Islam Namanya Faman yuridillahu Ayyahdiyahu Yashrah sadarahu lil-Islam Ini Siapa yang Allah hendak dia mendapat hidayah, Allah buka hatinya untuk menerima Islam. Tiga perkara ini, syariat, tarikat, hakikat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Dalam hadis yang di bawah tu Nabi sebut, ya alamatu hubbillah hubbu zikrillah. Wa alamatu bughdillah bughdu zikrillah. Alamat orang yang cinta Alamat cinta Allah pada seseorang Ialah hubu zikrillah Suka menyebut nama Allah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Wa alamat bugdillah Bugdu zikrillah Tanda Allah benci pada seseorang Iaitu Benci dia teringat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Sebagai contoh Tengah-tengah luk sembang Azan Tajuk tengah duk syok ni. Tiba-tiba azan ni masjid. Allahu akbar Allahu akbar. Nak marah dekat azan tu. Ish, ha ada bunyi ish. Nak marah dekat azan tu. Tuan-tuan, nak marah dekat azan ni bahayanya takut pi jadi murtad. Nak min zaib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau orang yang azan tu azan, kita cerceh pula orang yang azan kita kata suara so, dia macam tu lah macam ni lah na'udzubillahi min zalik tu tanda Allah benci kat dia ok azan kadang-kadang bukan hak di masjid azan di handset dia ni set azan di handset bila bunyi azan nak marah dekat handset tu ni orang duk sembang dia pandai pergi azan pula Masalah Sina Muhammad Tuan-tuan Itu -tuan, tanda orang tu Allah benci tapi jadi subhanallah Allah masya Allah senam Muhammad tanda Allah kasih pada kita kita selalu sebut nama Allah. Tentulah -tentu kita kena belajar buat kita kena belajar berbuat. Saya tengok tuan ni saya tengok di Mesir saya tengok di Turki orang-orang sana lebih-lebih lagi orang tua-tua mereka pegang tasbih Tasbih depa ni bukan tasbih hak 100 tu, tapi tasbih hak 33 Allah Saya tengok tuan-tuan, bila tiga ni tu tangan. Tuan-tuan, dia bukan kira, tapi dia nak bagi berjalan. Sebab Allah Subhanahu Wa Muhammad jari telunjuk ni uratnya sampai ke hati. Betul bila kita mengucap kita asyhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sebab sampai ke hati mengaku di mulut mengaku di hati bila kita sembahyang ashhadu alla ilaha illallah tuan-tuan ni ialah merupakan musada sayyidina muhammad jari yang mempersaksikan tentang wahdiyah wahdaniyah ataupun keesaan Allah subhanahu wa taala ni subhanallah musada sayyidina muhammad Okay. bila bila berjalan ni eh, mereka dah ada zikrullah. Bila dah ada zikrullah, ada zikir-zikir khusus. Jadi untuk mereka bila hak ni berjalan berjalan, soala Sayyidina Muhammad, anggota zahir ni dia menolong anggota hati. Contoh macam ni. Kita nak semayang nak tolong kita menghadirkan niat di hati ni dengan yang pertama Allahu akbar anggota zahir tangan yang kedua mulut Allahu akbar maknanya hati kita ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dia mesti ditolong oleh unsur-unsur luar ataupun anggota zahir jadi selagi mana hak ni duduk bergerak Lagi itu Tuhan ingat Tapi bila mana hak ni bergerak Tuhan Bila mana hak ni berhenti Lupa Salah saya nak Dia bukan hak ni nak tapi hak ni boleh lah Hak digital tu Tapi hak ni Hak ni lebih utama Masalah Sayyidina Ahmad Lepas tu kena reka pula lah Macam mana nak buat hak ni Nak tak tamana pulak ni Masalah Sayyidina Ahmad Hal ni ni Hal ni Hal ni tanda bes Hal ni ala sana. Hal ni pun nama apa? Nama musabihah Nama sarap Baik Khinsir bin sir Wusta Musabihah Ni Tuan-tuan Dia panggil musabihah Ada dua nama Nama musabihah Ada sababah Dia ada dua nama Sababah ni Asyik pada Sabah yang subuh Pasal apa nama sabah ya subuh Pasal apa sabah Hal ni guna untuk celah orang Hang ni memang Ha ni Pakai ni Hang ni Ha ni, ni. Nama sabah Dia panggil juga musabihah Pemana Apa mana Alat guna untuk bertasbih Subhanallah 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 Jadi subhanallah Masalah Sayyidina Muhammad Kalau tonton tengok orang yang selalu zikir daripada Allah Kita fahamlah dia Allah kasih kat dia Tapi kalau dalam hidup masalah Allah Sayyidina Muhammad Tak apa ingat kat Tuhan Waktu ingat kat Tuhan pun dia tinggal kat Tuhan Berarti Tuhan benci kat dia Waktu solat dia tinggal pun Tuhan benci kat dia Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Tuan-tuan ya, kita kena belajar Mengajar diri kita berzikrullah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Saya nak bagi satu amal kat Tuan-tuan ini amalan untuk memantapkan zikrullah Siang kena buat sekali, malam kena buat sekali Okey. Terima salah Dalam 15 minit ya Ataupun 20 minit Sari sekali, malam sekali Yang pertama As-safrullah na'adhim satu kali As-safrullah na'adhim As-safrullah na satu kali Yang kedua La ilaha illallah Satu kali yang ketiga, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang ketiga, sawat dekat Nabi. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu ala, ala sayyidina Muhammad. Sebut bagi betul. Jangan kata sayyidina, sebut sayyidina. Kalau sayyidina mana singa kami. Tak lah. tak betul lah. Wahai Tuan Selawat Kalah ke atas singa kami teruk pula macam tu Dia sayyidina Selawat kalah kepada penghulu kami Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Okey, Selawat satu kali Kemudian dah habis Baca Fatihah tujuh kali Salah Sina Muhammad Kemudian baca ayat kursi tujuh kali. Allahu la ilaha illa huwal hayyul huwal hayyul qayyum. Tu kena faham tu. Allahu la ilaha illa al hayyul qayyum. Astaghfirullahal al azim. Alladhi la ilaha illa huwal Hayyal qayyum. Banyak orang salah baca orang tu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. No? Astaghfirullahal al azim alladhi la ilaha huwa huwal hayyal qayyum asafullah al hayya ayat kursi al hayyu pasal apa tuan-tuan kena pergi cari tok guru lah pasal apa ni eh, dia panggil ilmu nahu. baca baca ni kalau kena dengan nahu baik ha, tu berasa sesuai dengan bahasa Arab Allahumma salli ala sayyidina Muhammad okey baca ayat eh, kursi tujuh kali Lepas tu baca Qul huwallahu ahad tujuh kali Salah so, Sina Muhammad Baca Qul a'udhu bifalak tujuh kali Baca Qul a'udhu bifalak tujuh kali Cukup sampai tu Ini ni untuk memantapkan hati dengan zikrullah Buat 40 hari turut-turut jangan tinggal Ni nak bagi jadi ni bila, bila kita dah lekat ni dia panggil Dia panggil Salah Sina Wah, kita nak mendaulutkan dalam diri kita ni dia panggil istiqamah. Allahumma salla ala sayyidina Muhammad. Okey. Jadi tanda orang tu Allah kasih pada dia ialah suka ingat kepada Tuhan. Allahumma salla ala sayyidina Muhammad, suka ingat kepada Allah. Okey. Dia macam ni. Dia banyak proses-proses yang nak bagi kita ingat kepada Tuhan. Yang pertama Allah SWT ala Sayyidina Muhammad Ada orang yang bagi bunyi headsetnya dengan La ilaha illallah Ada nada dering dia Ialah subhanallah Ada nada Ialah ya Allah Ada nada Ialah Al-Quran Okey Cuma Ini usaha dia Tapi saya nak pesan Jangan putuskan tengah-tengah Astagfirullah Pak hani mempermain-mainkan Allah. Bagi habis tu astaghfirullah alazim. Ha baru tak. Al-Quran sama juga. Ya ayyuhallazina amanu kunu habis tak. Jadi bahayanya takut kita mempermain-mainkan Allah dan jadi terkeluar daripada agama Allah. Itu je pesan. Okey. Kemudian masalah Sena Muhammad ada orang prosesnya tak digambar pantu Baitullah tak makam Rasulullah tak capal Rasulullah masalah Sena tak gambar tok guru alim ulama ni proses tapi cara kita jaga tu kena jaga masalah Sena Muhammad tuan, tuan macam ni juga baca orang semayang dia baca Al Quran bila dia nak sayang, dia tak Quran di depan atas lantai. Tu macam mana tu? Tuan-tuan, tu dia panggil mempermain-main melekehkan pula Al-Quran. Quran ni dia jangan letak lebih bawah daripada lutut kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab kaedah Nabi Muhammad, man azzama ma azzamahullah, man azzama ma man azzama ma azzamahullah. Allah. siapa yang besarkan apa yang Allah besarkan dia akan dibesarkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala baik jadi kalau handset tergembak baitullah gerak tu handset apa ni kesetnya ialah makam Rasulullah jangan lekehkan pula Allahumma Allah salli ala sayyidina Muhammad tak tempat yang sesuai baik kalau kita nak kereta, jangan letak di pocket bag bawah tu ni. Punggung kita ada atas. Gambar Rasulullah di bawah, gambar ulama di bawah, tak sesuai. Okey, di rumah kita, solat senama Muhammad, cari gambar para al-ulama. Bukan kita nak gambar penuh, solat senama Muhammad. Tuan-tuan, ya, kita nak gambar separuh. Ya. Selagi mana kita tengok dia, kita tak berani nak buat benda tak elok. Ini gambar ulama Allahumma salli ala Saya pernah pergi ke Mesir Ke rumah satu orang muhaddis Mesir Asyik Muhammad Ibrahim Al-Ketani Salli ala Muhammad Saya pergi rumah dia Rumah dia kecil Oleh kerana rumah dia kecil Kami pergi satu bas Dia tak bagi pergi rumah dia Dia suruh pergi rumah anak dia Bila saya masuk Buka bila masuk-masuk rumah ni tuan-tuan Subhanallah Allahumma salli ala Muhammad gambar dia sebesar dia di rumah anak dia kita faham tak? gambar tu besar dia, dia dah besar dah gambar tu besar dia di rumah dia, di rumah anak dia masuk-masuk tu gambar dia terus yang menarik tuan-tuan jubah-jubah Arab tapi songkok Malaysia Allah SWT Allah SWT saya kagum macam mana dia pasal mungkin tak tahu lah apa dia punya rahsia dia apa sir dia apa kenangan dia apa pengalaman dia dia main Malaysia sehingga gambar di yang diabadikan di rumah anak dia itu ialah Kosongkok Malaysia okey di sini ada perbahasan banyak berbahasan tentang gambar ada ulama kata setengah ulama kata haram so ulama kata harus Okay. Ulama' yang kata haram ada hujah dia Ulama' yang mengatakan harus Ada hujah dia Saya berpegang kepada pendapat Mengatakan harus Sebab dia macam ni Kalau betul-betul Timsal ataupun patung Hukumnya haram Contoh Di rumah kita ada bay Anak kita main patung bay Itu hukumnya haram Yang syarak baginya ialah Anak patung anak patung anak patung syarat bagi sebab nak melatih anak perempuan jadi ibu ataupun perasaan keibuan sejak daripada kecil tu fitrah anak perempuan kalau anak perempuan mirita tu pelik sikit mirita tapi anak perempuan mirita patung tu fitrah tapi kalau anak, -anak lelaki mirita patung tu pelik juga tu macam mana tu nak patung lelaki-lelaki lelaki-lelaki ni dia kena mirita askar Berdoa. Okey. Kalau di rumah kita Allah Masya Allah Saya Muhammad Ada tabung ayam Haram hukum dia Kalau ada usul-usul macam tu Allah Masya Muhammad Tuan-tuan rumah kita tak dimasuki oleh malaikat Tapi malaikat rahmat Tapi malaikat mud masuklah Yang tak masuk tu malaikat rahmat Kalau malaikat mud tak masuk Saya ingat syok Tuan-tuan, patung tu jaga. Soalnya Sina Muhammad kadang patung kucing. Hatta kalau orang panggil kita pergi kenuri, boleh betul urus kita tahu di rumah ada patung, tak wajib pergi. Patung tu kerasnya terhadap hukum patung. Hati tak ada hatu tak ada khilaf. Permasalahan patung tak ada khilaf. Soalnya nama Muhammad. Okey. Kalau kita mentah negara, mentah negeri, patung-patung tu penyu, apa semua tu, tuan-tuan tu termasuk perkara yang diharamkan. Allah Masya Allah, Sayyidina Muhammad nanti akhir esok, ada hadis sebut tidak ada satu sisaan yang paling berat, mana sisaan orang yang mengu, yang buat patung. Salah Sayyidina Muhammad, di sana esok, Tuhan akan suruh dia buat sama macam tu juga. Cuma Allah kata, tiupkan roh. Ketika mana dia tak mampu untuk tiupkan roh, itulah punca daripada dia kena seksa. Dia macam ni juga. Orang yang mati, subhanallah Allah salli ala sayyidina Muhammad. Orang mati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia akan disiksa dengan sebab dia di ratapi. Bila habis-habis homo, anak meratap, teriak, menangis, tu, dia akan disiksa dengan ratapan keluarga dia. Sebab itu Allah Masya ala saya jangan meratap ketika mana ada orang mati dia akan disiksa dengan sebab ratapan ok yang kedua orang perempuan ni tuan-tuan masalah -tuan, -tuan sayang bila suami dia mati dia wajib beraidah dan berihdad hukum bila suami meninggal masalah sayang dia wajib beraidah dan berihdad Aidah makna Aidah dalam tempoh 4 bulan 10 hari Maka ihdad pun selama 4 bulan 10 hari juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, iddah ni satu proses penyucian rahimnya. Kalau nak kahwin lain dalam tempoh 4 bulan 10 hari itulah Allah dalam, tempoh Allahumma salli Allah, Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad proses rahimnya suci untuk dia untuk berkahwin baru. Supaya tak bercampur tak bercampur keturunan supaya tak bercampur nasab kita Okey. apa mana ihdad ihdad ni orang perempuan tak boleh keluar rumah yang pertama sekali dia wajib duduk dalam rumah dia 4 bulan 10 hari dalam waktu berihdad dia tak boleh pakai make up, make up dia tak boleh bersolek tak boleh pakai ni maknanya haram pakai berwangi-wangi puh apa ni pakai subang, gantai, gelang hukumnya haram. Salah Sina Muhammad. Waktu berihdad Musa Sina Muhammad dia tuan dituntut untuk dia pakai pakaian warna putih, bukan hitam, putih. Baik. Jadi subhanallah Musa Sina Muhammad maknanya kalau dia pi di hospital, suami dia meninggal di hospital, dia wajib balik. Kalau orang dah urus pun suami di hospital, suami dibawa ke kubur, dia wajib balik rumah. Dia tak boleh pergi ke kubur, hukumnya haram. 4 bulan 10 hari. Dalam tempoh ni, siapa yang kenal kat dia, tak boleh minang dia. Minang ni bukan mesti hantar tapak sirih. Minang ni melahirkan hajat nak kahwin dengan dia. Tak boleh, haram hukum dia di tempoh ihdad. Jadi, banyak orang beridah tapi tidak berihdad. Orang yang tak berihdad ni dia menyiksa suami dalam kubur. Nauzubillah min zalik. Suami dia tersiksa dengan sebab dia tidak berihdad. Subhanallah musalla sayyidina Muhammad. Jadi begitulah Allah musalla ala sayyidina Muhammad. Baik. Yang kita baca ni iaitu dengan masalah yang berkaitan. Okey, jadi masalah Sayyidina Muhammad di rumah jadi bila mana kita kata patung hak tu memang tidak ada khilaf hukumnya haram tapi yang khilaf ialah gambar ok gambar ni khilaf pasal apa? sebab dia bukan betul depannya rupa belakang kosong hak tu khilaf jadi Allah SWT ada Sayyidina Muhammad jadi apa hikmah cuma gambar ni sekalipun hukumnya harus tapi jangan kita muliakan gambar tu ya. Apa mana kita muliakan gambar? Muliakan gambar berarti kita tak tempat mulia. Kita ambil gambar tak di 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 di, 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 ruang tamu gambar kita berkonvocation. Kita satu masuk convocation convocation tahun di UKM dulu ni gambar ambil ijazah tu kita muliakan. Gambar ni tak apa abik, tapi kita jangan muliakan kaya. Dulu-dulu gambar-gambar ni orang boh naik album, tak ruang tamu orang pakat tengok gambar dia. Tu mana muliakan? Allahumma salli ala Muhammad. Okey, kecuali gambar ulama. Okey, persapa kata tak depan. Sebab tuan-tuan bila tengok, bila tengok dia, kita tak berani nak buat benda tak elok. Gambar ni pula bila tengok Gambar di rumah kita ni Salah Sena Muhammad Gambar di rumah kita Allahumma salli ala Sena Muhammad Okey Selagi mana gambar tu ada tu perasa nak Mata had dan gambar tu tengok Tengok apa? Tengok kita kan Kita pi dapur Dia tengok Kita pi dapur Kita pi orang tamu Dia tengok orang tamu Anggap-anggap nak buat jahat Berani tak? Tak berani oh. tu hikmahnya gambar ulama Itulah pasal apa Nabi Allah Yusuf alaihi salam ketika digoda oleh Zulaikha Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ketika ketikanya hatinya dah condong pada Zulaikha. Zulaikha pun dah condong hati pada Nabi Allah Yusuf alaihi salam sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tuan, tuan ketika tu Allah pancarkan di dinding gambar Nabi Allah Yaqub ayah dia tu dia panggil hikmah gambar ulama bila Allah pancarkan gambar Nabi Allah Yaakob semangat lah buat jahat tu putus Allahu Akbar gambar ayah tu dia panggil burhana rabbi rabbi dia panggil burhana rabbi tengok ulama tengok pada Allah pasal apa? sebab ulama ialah ahlullah mereka orang-orang Allah mereka tolong mengingatkan kita kepada Allah kecuali ulama. Sama juga tuan. -tuan. Bila ulama mati, sunat kita itu mencium dia. Ucup ulama tu hukumnya sunat. Ni ambil daripada perbuatan Sana Abu Bakar ketika mana Nabi kita wafat. Bila Nabi kita wafat, Rasulullah Sena Muhammad, rumah Nabi ni tuan-tuan, dia macam kotak. Lah. Itu rumah Rasulullah SAW alaihi wasallam. Sina Abu Bakar masuk daripada pintu tu, Nabi dibaringkan di sini, dia mula kucup daripada muka pintu lagi. Kucup lantai. Kucup, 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 kucup sampai tempat Nabi dibaringkan Dia kucup pipi Rasulullah. Pasal apa dikucup lantai? Sebab lantai itu pernah dipijak oleh Rasulullah. Bila dia cium pipi Nabi, dia kata Rasulullah, "Ma tibta hayyan wa ma tibta mayyitan." Engkau hidup pun wangi Engkau mati pun wangi Itu Rasulullah Allah SWT ala Muhammad. Okey, Jadi Kalau ulama Al-ulama warasatul al anbiya Bukan sunat para ulama Kita kucuk Muka mereka ketika mereka mati Tapi kalau kita kucuk anak beranak kita Hukum apa? Harus Tak mustahab, tak sunat Kecuali masalah Sayyidina Muhammad Taib, ibu dan ayah kita Taib, Tuan-tuan, ataupun kita kena datuk kita. Tapi kalau orang biasa kebanyakan al Subhanahu Wa Ta'ala Muhammad hukumnya harus. Harus maknanya dosa pun tidak, pahala pun tak dapat. Tapi kalau mak ayah kita, tok guru kita, para masyayikh, ulama kita sunat dapat pahala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad maka Nabi sebut Anda orang yang Allah kasih kepada dia dia suka ingat kepada Allah tanda orang yang Allah benci kepada dia dia benci sebut nama Allah subhanahu wa ta'ala waktu yang patut ingat pada Allah pun dia tak ingat pada Allah pengerti Allah benci kepada dia baik kita tengok kepada tanda sihat yang kesembilan Hakikat cinta Allah. Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Muhammad. Allah sebut: "Fazkuruni, azkurkum, washkuruli, walla takfurun." Allah sebut. Tapi Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Muhammad. Dari cinta pada Allah ni. Kita cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah disebabkan cintanya Allah. Bukan kerana cinta kita kerana cinta Allah itu milik Allah subhanahu wa ta'ala Dia macam ni Setiap orang ni Setiap kita, bila kita cinta pada Allah Cinta kepada Allah itu milik Allah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Kita cinta kepada Allah Cinta kepada Allah itu milik Allah Sebab tu cinta itu kena minta Cinta kepada Allah itu kena minta Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Baik kita cinta pasal seseorang dengan cinta kita. Kita ada isteri. Satu orang suami cinta kepada isterinya dengan cinta dia. So, Salah sana Isteri cinta pada suami dia dengan cinta dia sendiri. Cinta isteri itu. Seseorang cinta pada Allah dengan cinta Allah. Kalau Allah tak bagi cinta Allah pada kita, kita tak boleh cinta pada Allah. berpandukan hadis. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebut dalam satu hadis Rasulullah bin Muhammad. Nabi kata jangan tinggal selepas sembahyang baca doa ni. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Tuhanku sallallahu Muhammad a'inni tolonglah aku ala zikrika untuk aku ingat kepada engkau wa syukrika tolonglah aku untuk aku dapat syukur kepada engkau wa husni ibadatik tolonglah aku untuk aku dapat ibadah yang paling baik maknanya kalau Tuhan tak bagi kita ingat dia kita tak boleh ingat dia kalau Tuhan tak bagi kita bersyukur pada dia kita tak boleh bersyukur pada dia kalau Tuhan tak bagi kita sabar kita tak boleh sabar dalam Quran Tuhan sebut wa ma sabruka illa billah tidak ada sabar engkau manakah sabar engkau dengan pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala Tak mungkin kita cinta pada Allah Subhanahu wa ta'ala Kalau Allah tak bagi cinta dia pada kita Bila Allah bagi cinta dia pada kita Baru kita boleh mencintai dia Baik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fadhkuruni azkurkum washkuli wa, wa takfurun wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Buka kalau ada soalan insyaallah. Ya ya, ya. Ya. Hajib. Yang pertama ha, tu jadi jadi yang pertama aidah, yang kedua ihdah. Ihdah. Aidah ni 4 bulan 10 hari ni proses tak alih kahwin. Pasal 4 bulan 10 hari ni dia fitrah manusia, kalau ada benih, ha dia akan adalah, kalau tak ada tak ada lah 14 10 hari ok, Ihda ni maksudnya ihda ni Allah Subhanahu saya nak, sana mam orang puan tak ada mana kena duduk di rumah saja. Okey. Hal ni kan, tuan-tuan di tempat saya oleh kerana tempat di pondok orang dah biasa dan dengan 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 hukum kalau ada kalau ada orang kalau satu orang perempuan ist, suami dia meninggal jadi orang-orang yang kawan-kawan ni akan bawa kain putih. Bagi kain putih ada. Pasal apa? Untuk dia buat baju. Untuk dia buat baju. Tolong dia. Jadi dia kena pakai lama 4 bulan baju putih tu. Allah SWT. Ke mana pun baju putih tu je. Subhanallah. Masalah Sayyidina Muhammad. Okay. Dalam tempoh 4 bulan ni, mana pun tak boleh kelak. Duduk di rumah je. Kalau perempuan yang kerja, macam mana? Pi kerja balik. Pi kerja balik. Masalah Sina Muhammad. Kalau boleh, Allahumma masalah ada Sina Muhammad, hari perkara perkara harian, berah, kopi, gula, apa semua. Kalau ada orang boleh tolong, tolong beli. Saya pi rumah balik. Kecuali Allahumma Masya Allah Sayyidina Muhammad Tak ada arah Tak ada siapa yang boleh kita minta tolong Kecuali Maknanya Begitu Banyaknya masalah ihdad. Eh, Hatta orang ni hadok main mengaji ni tak boleh main mengaji. Kena duduk di rumah. Soalan Sina Muhammad. Baik. Jadi kalau duduk mengaji ni, harap rakaman je lah. Soalan Sina. Kena duduk empat bulan sepuluh hari. Ihdad eh, dia panggil. Wajib. Okey. InsyaAllah. Soalan lain? Okey. Alhamdulillah. Ya Allah. Ya Allah. Ya. Suami meninggal muda. Ya. Ya. Saya. Tiga tahun? Ya. Yeah. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Ha, terlepas ni tak ada masalah Tengah Aida tu tak boleh Dia masa ni Direct pun tak boleh Undirect pun tak boleh Tak boleh minang Waktu bila iddah Haram Kita minang orang tak boleh Kalau lepas iddah Tak apa lah Tak ada masalah lah insya okay. InsyaAllah Okey. Ulama ni sebenarnya ulama ni kalau jahat dia bukan ulama. Cuma orang yang kata dia ulama. Ulama jahat ni Nabi sendiri sebut. Ulama ni ada dua. Ada ulama ul akhirah, ada ulama ul dunia. Ulama ul akhirah dia ulama yang dia sangat patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ulama dunia ni dia ulama terima makan dengan ilmu dia. Kalau dalam tembungan isu haram ataupun boleh ataupun tidak, jadi dia akan cari hujah untuk boleh sedangkan hukum-hukumnya haram. Pasal dia cari makan. Kalau dia tak jawab seperti mana yang dikendaki, dia akan hilang payung nasi dia. Atau dia panggil ulama' jahat. Okay. Di sana ada ulama' ul-akhirah. Ulama' akhirah ulama akhirah ni ulama' yang tetap dengan hukum. Dia jadi benteng kepada hukum. Kalau hukumnya haram, dia kata haram. Dipertahankan haram tetap haram, halal tetap halal. Ulama ni Saidina Muhammad, ulama yang jahat, Nabi lebih takut daripada Nabi takut kepada Dajjal lagi. Allahumma salli ala Muhammad. Sebab itu ulama kena jaga. Kalau satu dosa kecil dia buat ulama buat dosa kecil tapi dosanya besar kita macam level-level biasa ni buat dosa kecil-kecil lah tapi ulama buat besar pasal apa? nanti orang boleh kata Tok Guru pun buat orang yang dihujah Tok Guru jadi sebab itu masalah Sayyidina Muhammad betul lah ulama ada ulama baik ada ada ulama yang jahat tapi kalau jahat tu segi sebenarnya dia bukan ulama tapi panggil ulama sebab ulama tuan-tuan dia bukan dia bukan ustaz. Dia bukan mesti syekh. Kadang-kadang dia lebaynya. lebay je Lebay ni istilah kepada orang Melayu yang alim yang tak pergi Mekah dulu-dululah. Jadi sekalipun dia lebay, orang tak panggil ustaz pun, dia ulama. Kadang-kadang dia tu syekh, tapi orang panggil syekh, tapi dia sendiri pun tak takut kat Tuhan. Jadi dia bukan ulama sebab dia punya syarat ulama ialah takut kepada Allah. Innama Allah min ibadihi ulama hanya sanya yang takut kepada Allah itu ialah ulama. Jadi ciri-ciri ulama ialah takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ha, kalau dok ngejak bagi kuliah apa semua tu kadang-kadang dia bukan ulama dia profession ya. Dia kerja mengajar, dia ustaz. Ha tu beza dia. Allahu alam. Insya-Allah. Ya. Yeah. Okay. Tidak ada pala yang tanpa yang tidak ada pala tidak bertepi melainkan sabar. Semayang dia ada dia ada marka dia, 27 kali ganda bayang jemaah. Ramadan dia pi boleh pi sampai 70 hingga 700 kali ganda bayang jemaah. Kita sedekah seringgit Allah balas 10 ringgit. Allah salli ala sayyidina Muhammad kita sedekah 10 ringgit Allah balas 100 ringgit semua yang dikatakan amal kebajikan dia sudah ada pemberkahan tetap kecuali sabar innama wafas sabiruna ajarahum bighairi hisab Allah balas orang sabar tanpa pahala yang dapat dikira sabar sabar ni apa sabar ni bila ditimpa masalah jangan cerita ke orang untuk mana sabar Bila cerita ke orang tu bukan sabar Allah SWT Sayyidina Dia ditimpa masalah Boh dalam Facebook Viral dalam Facebook Pada orang kata Sabarlah Sabar ni Dah sabar ni Sabar apa pergi cerita ke orang Sabar ni tak cerita kepada orang Sabar ni hanya mengadu pada Allah saja ha, Orang tak faham apa sabar Kecuali Kalau kita nak cerita kita hanya bercerita pada dua orang saja. Yang pertama, masalah Sina Muhammad, kalau kita sakit, kita cerita pada doktor. Kalau pi hospital, sakit apa? Saya sabar. Itu <tuh> teruk sangat tu. Jadi macam mana doktor nak berubat, tak habang, sakit apa? Nah, doktor, kita kena habang lah, kita sakit. Okey. Yang kedua, orang soleh tu imam ke tok guru ke siapa ke pasal apa orang soleh tolong doa sebab banyak juga penyakit Salah senama amat dia tak lega dengan perubatan moden tak berubah dia tak ber, tak lega dengan perubatan tradisional dia sembuh dengan doa saja satu orang tu mengaji kat saya bukan dia mengaji kak dia mengaji kat saya cikgu dia tak pernah bila satu dia kena kanser kanser pun saya tak tahu jadi dia ni dia kata dekat kak dia, kak tolong Ustaz bawa ayah pi ke Ustaz Zainal Asri minta tolong doa. Dia tu lagi dua minggu dia kena pi buat operasi, dia kena dia dia kena buat operasi ala Sina Muhammad dan doktor kata dia ni jangka hidup empat bulan je. Akhir bila mai kat saya, saya buat ayat, saya baca selawat je lah. Selawat tafsirat kamilah. Allahumma salli salatan kamilah tambah 13 kali. Baca dia ayat. Tuan-tuan tak ajubnya Tuhan buat masalah Sayyidina Muhammad sampai sekarang dihidup mana api kanser dia tak tahu maknanya di antara penyembuhan ni bukan sakat kita kata mesti dengan mesin perubatan moden dengan alat-alat tu tuan-tuan di antara penyembuhan ialah doa buat ayat tu doa tu tu ayat doa Allah salli ala sayyidina Muhammad okey jadi maknanya subhanallah Allah salli ala sayyidina Muhammad Okey. Kat doktor kita kena bagi tahu yang kedua kepada orang soleh minta doa dia. Orang lain kalau tak perlu tak perlu mengadu pada Tuhan tu benda sebab. ni. Eh. ha, kecuali suami isteri sebab kita berkongsi hidup. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wallahu subhanahu wa ta'ala alam ya soala. ya شغينا فقه ha? uh -huh. Hmm. Okey, ha tu tak perlu ihdad. Bercerai hidup tak perlu ni bercerai mati kena ihdad ni. No, bercerai hidup tak perlu ihdad. Yang kita maksud ni bercerai mati. Suami kita mati. Ha tu kena ihdad. Kalau bercerai waktu hidup tu tak perlu ihdad Ihdad tak ada ha, Jadi kalau cerai mati Kalau cerai hidup Kalau cerai hidup Wajib beridah Tiga kali suci Bukan Empat kali suci Empat kali suci Maknanya Umpan Mahaib Masalah Sina Muhammad Suci Kira-kira kira. Gitu Jadi Mahaib pula Cuci pula Lagi sehingga empat kali suci Saya tak pasti Tiga ke, tiga ke empat Lupa lah ha? Ha, Tiga kali suci Okey, Sebab itu orang perempuan Masalah saya nama orang perempuan Orang lelaki Nak cerai isteri dia Jangan cerai waktu haid Kalau nak cerai isteri dia Cerai ketika suci bila cerai ketika suci contoh orang perempuan dia dia, dia, dia haid selama 15 hari sebagai contoh Okay. Lagi sari dia nak mai haid. Suami dia cerai dia. Tuan-tuan, cerai tu dah dikira suci tu sudah dikira dah. Ha, tu yang kata nak cerai pun kena ada ilmu juga jangan zalim orang perempuan. Okey, jadi tiga kali suci. Jadi bagi orang perempuan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang kematian suami dia wajib beridah tiga tiga kali suci bagi orang perempuan yang kematian suami wajib beriddah 4 bulan 10 hari. Bagi orang perempuan yang yang mengandung, sekalipun Muhammad dicerai oleh suami, dia melahirkan langsung dia boleh kahwin lain. Habib idah dah. Wallahu alam. Habib no, insyaallah la takmulun kathira. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك من إياك نعبد وإياك نستعين إدنا صراطا مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم نابر قلوبنا و اللهم نابر قلوبنا مهداتك اللهم نبر قلوبنا كما نوات الأرض بنور شمسك abadan abada birahmati arhamar rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa azaban nar wa azaban wa azaban nar sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin terima kasih tuan-tuan jadi buku yang tuan-tuan tu ialah merupakan uh, membeli sama bermama untuk projek bangunan pondok moden saya yang saya nak lancarkan tempoh terdekat insya-Allah taala